Tomorrow's Nyanyi Marum. Oh, Serenam. Malaji Bupro Cibiam. Hei. Aku. Kulo Yona. Ni yau yau kuko. Kau lu mo. Kau mudah mula jauh lu mula jauh bila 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 mula aku kena. Ni siapa? Kuko mo. Ya, aku tu ajo ajo ajo. Tu saya mai lu. Tui. Tui. Kalau belum. Tui. Kalau kita jauh wek. Maliki. Oh,